Pernah tak anda bayangkan sebuah empayar yang dianggap antara yang terkuat di dunia tumbang? Bukan di mana-mana, tapi di tanah jajahannya sendiri dalam masa tak sampai 2 bulan. Macam tak percaya kan? Tapi itulah yang betul-betul terjadi. Kali ini kita nak bongkar macam mana penaklukan tanah Melayu ni boleh jadi satu kekalahan paling dahsyat dan paling mengejutkan dalam sejarah Perang Dunia Kedua. Okey, tengok nombor ni. 55. Nampak macam nombor biasa je. Tapi, nombor ni lah tempoh masa yang telah mengubah nasib dan sejarah seluruh rantau ini selamanya. Hari. Ya, 55 hari. Itu je masa yang tentera Jepun perlukan untuk tawan keseluruhan semenanjung tanah Melayu. Dari utara sampai ke selatan. Hu, memang satu penaklukan yang sangat-sangat pantas dan efisien. Jadi, persoalannya sekarang, macam mana sebuah empayar gergasi boleh tumbang secepat ni? Macam mana pula tentera British yang masa tu dianggap antara yang terhebat boleh kalah semudah tu? Ah, inilah misteri yang kita nak rungkai sama-sama. Jom kita selami. Segalanya bermula dengan satu kejutan yang maha hebat. Satu serangan yang dirancang dengan begitu teliti dengan satu matlamat untuk melumpuhkan musuh sebelum mereka sempat buat apa-apa pun. Dan anda tahu tak, Ramai orang sangka Perang Pasifik itu bermula dengan serangan kat Pearl Harbor. Tapi sebenarnya, salah. Sejarahnya, serangan Jepun ke atas Kota Baru berlaku lebih kurang sejam sebelum serangan ke atas Hawaii. Ini dah cukup membuktikan betapa pentingnya tanah Melayu dalam strategi besar Jepun untuk menawan seluruh Asia Tenggara. Strategi Jepun ni memang bijak dan licik. Mereka tak serang dari satu arah je. Cuba bayangkan, pada masa yang sama, askar-askar mereka mendarat dari laut di Kota Baru, satu lagi pasukan dah pun masuk ikut jalan darat dari Thailand. Ini kita panggil serangan dua serampang. Tujuannya, nak pecah belahkan pertahanan British dan buat mereka panik keliru habis. Okey, sekarang kita masuk bab yang paling menarik. Macam mana tentera Jepun boleh bergerak dengan begitu pantas? Jawapannya, saya jamin mesti akan buat anda terkejut sebab ia langsung tak ada kena mengena dengan teknologi ketenteraan yang canggih-canggih pun. Senjata rahsia mereka bukan kereta kebal, bukan kapal perang, tapi basikal. Ya, yeah, basikal. Dengar macam kelakar kan? Tapi jangan main-main. Di tangan tentera Jepun, basikal ni jadi macam senjata blitzkrieg yang power gila. Dengan basikal ni lah, mereka boleh bergerak laju ikut jalan kampung, potong ikut denai hutan, tempat yang mana jentera berat British tak boleh nak lalu langsung. Ha, kat sinilah kita nampak perbezaan besar cara fikir kedua-dua pihak. British, diorang fikir cara konvensional, harapkan kapal perang besar, senjata berat. Manakala Jepun pula, taktik mereka jauh lebih fleksibel. Diorang guna basikal untuk bergerak pantas dan serang dari arah yang musuh langsung tak sangka. Sekarang, jom kita tengok sendiri betapa lajunya kemarahan Jepun ni. Garis masa ni akan tunjukkan dengan jelas macam mana kubu pertahanan British boleh runtuh satu persatu macam domino. Pantas seperti kilat. Ini bukan sekadar peribahasa tapi memang inilah yang merumuskan kempen tentera Jepun. Ia bukan lagi macam satu pertempuran biasa tapi dah jadi macam satu perlumbaan. Dan dalam perlumbaan ini, British sentiasa tertinggal jauh di belakang. Cuba kita hadam kepantasannya dalam masa dua hari je. Dua hari, dua kapal perang British yang jadi lambang kehebatan dan harapan untuk pertahanan tanah Melayu habis ditenggelamkan. Ini satu tamparan psikologi yang amat-amat dahsyat. Sebulan je lepas tu, ibu negara Kuala Lumpur jatuh. Dan bila masuk hujung Januari, game over. Seluruh semenanjung dah pun ditawan. Okey, kita dah tahu apa yang jadi dan macam mana ia jadi. Tapi sekarang soalan yang paling-paling penting, kenapa? Kenapa sebuah kuasa besar macam Britain boleh kalah seteruk ini? Jadi, kat mana silapnya British ni sebenarnya? Jawapannya bukan sebab satu benda je, tapi satu siri kesilapan. Kesilapan strategik yang akhirnya membawa kepada kegagalan total. Jom kita bongkar punca-puncanya satu persatu. Sebenarnya, kekalahan British ni berpunca dari banyak faktor. Pertama sekali, dia orang ni terlalu yakin, overconfident. Dia orang ingat kubur laut dia orang tu kebal sangat. Jadi bila kapal perang utama tu tenggelam, semangat askar-askar dia pun terus jatuh merudum. Lepas tu, tentera Jepun ni memang pakar berperang dalam hutan tropika. British pula tak biasa. Dan mungkin yang paling kritikal sekali, British pandang terlalu rendah pada Jepun. Dia orang tak sedar yang Jepun dah buat kerja rumah, dah buat risikan yang teliti. Setiap kisah besar dalam sejarah, mesti ada pengajaran yang kita boleh ambil. Dan kisah kejatuhan tanah Melayu dalam 55 hari ini pun sama. Ia beri kita satu pengajaran yang terus terang masih relevan sampai ke hari ini. Dan pengakhirannya tiba pada 15 Februari 1942. Lokasinya sebuah kilang kereta, kilang Ford di Singapura. Di sinilah babak terakhir drama ini berlangsung. Lieutenant General Arthur Percival dari pihak British dengan berat hati terpaksa menyerah kalah tanpa syarat kepada Lieutenant General Tomoyuki Yamashita detik inilah yang menamatkan penguasaan British di rantau ini untuk seketika. Kita kena faham, ini bukan sekadar kalah perang biasa. Bagi Empire British, ia adalah satu penghinaan yang amat besar. Bayangkan, Singapura yang mereka bangga-banggakan sebagai Gibraltar of the East, kononnya kubu yang paling kebal, jatuh macam tu je. Inilah sebenarnya titik permulaan kepada kejatuhan era penjajahan British di seluruh Asia. Dan inilah pengajaran utamanya. Dalam perang, bukan yang paling besar atau paling kuat yang akan menang, tapi yang paling bersedia. Jepun menang bukan sebab mereka ada teknologi lagi canggih. Tidak. Mereka menang sebab mereka jauh lebih bersedia, lebih bijak dan yang paling penting, mereka faham keadaan medan perang tu lebih baik daripada British. Dan ia juga satu peringatan yang cukup menarik kan, bahawa inovasi itu tak semestinya datang dari teknologi yang mahal dan canggih. Kadang-kadang, solusi yang paling simple yang orang tak sangka langsung itulah yang paling berkesan. Macam mana sebuah basikal biasa boleh tolong kalahkan sebuah empire? Sebenarnya, sejarah ni penuh dengan contoh-contoh macam ni, di mana idea-idea -ide yang nampak remeh telah membawa perubahan yang sangat besar. Jadi, saya nak tinggalkan ada semua dengan satu soalan untuk difikirkan. Selain basikal ni, apa lagi agaknya penyelesaian low-tech yang pernah mengubah dunia? Terima kasih sebab sudi meluangkan masa bersama saya untuk kupasan kali ini.